Berat banget nih. Oh my god.
Wow, sokongan nih. Wah, cuma Allah. Oh my god. Wow, nih. Nih. Cuma Allah tenang kira kanan nih. Nih. Sokongan nih. Nih. Oh my god. Nih, wih. Wow, nih. God. ไอ้เสือเอ้ยมือคนจับคนฆ่าคนไอ้ยามือคับไรกับไอ้ยามือสายบ่ไอ้ยามาปุ๊บเลยปุ๊บโอ้ยว้าวดิว้าวดิโอ้โหว้ากุ้งสีเขียวอุ้ยตีมาจะมันไหลดอกอะไรตัวนี้เอาอุ้ยนี่ช่วยมาอ่ะนี่นี่โอ้ช่วยมาอ่ะนี่ Wow nih. Nih. Oh my god. Wow nih nih. Wow nih. Nih. Wow nih. Nih. Oh my god. Wow nih. Ah, pung sat iki ya. Nih. Nih. Cuma. Mau mau di sana. Wow nih. Nih. Wow, oh my god nih. Nih. Wow nih. Nih. Wow nih. Dokwa. Nih. Oh my god. Nih. Wow nih nih. Dokwa. Nih. Wow nih. Oh my god nih. Nih. Wow. Wow, sangat mah. Wah. Dah mesrai aku pung sat ai jauh lah. Nih. Wow nih. Oh my god. Wow nih. Wow nih nih. Wow nih nih nih. Oh my god nih. Wow nih. Loko wow.
Nih. Wow. Oh my god, nih. Wow, coy Maya, woi. Nih. Oh my god, nih. Wow, nih. Oh my god. Wow, oh my god. Nih. Oh my god. Wah. Tambah serai aku bong setra ya. Wah. Nih, nih. Oh my god, nih. Coy Maya teh tidur, woi. Nih. Cerodalah nih. Nih. Wow, nih. Oh my god, nih. Nih. Wow. Nih. Lokoa. Nih. Wow. Nih. Oh my god. Wow, nih, nih. Wuh. Nih. Wow, nih. Cuma ya nih, nih. Nih. Wow. Nih. Oh my god, nih. Nih. Wow, nih, nih. Nih. Oh my god nih. Nih. Wah. Ini nak lut aku lek kraya ya. Mau mau tam-tam ni oi. Ini kamu tam kraya apa ya? Rukun kau inti dah. Cuba. Oh, wah. Nih. Oh my god nih. Nih. Wow nih. Nih. Oh my god nih. Nih. Wow nih nih. Nih. Oh my god. Wow nih nih. Loko nih. Wow nih nih nih. Oh my god nih. Wow nih. Oh my god. Wow nih nih. Loko nih. Wow nih nih. Oh my god nih nih. Wow nih. Cuy Mai ơi. Wow nih nih. Oh my god. Wah cuy Mai ơi nih. Jangan dah lah. Oh my god nih nih. Wow nih. Nih nih. Oh my god nih. Wah nih. Wah. Wah. Cuma hasad iki ya weh. Nih. Wow. Nih. Oh my god nih. Wow nih nih. Oh my god. Nih. Coy mae weh ya. Nih. Jangan dah nih nih. Wow. Nih. Oh my god. Oh my god. Cerodalah nih, nih. Nih. Wow. Nih. Oh my god, nih. Nih. Wow, nih, nih. Oh my god, nih, nih. Oh my god. Wow, nih. Nih. Wow, nih. Nih. Oh my god. Nih. Nih, aku apan-panan aja pok nih. Nih. Wow, nih. Wow, nih, nih. Nih, oh. Nih. Wow. Nih. Wah, rumah sana. Wah. Ada rumah sana, wah. Bung seprai je lah. Oh my god. Wah, nih. Wah, wah, nih. Wah, nih. Wow, nih. Nih. Oh my god, nih. Nih. Wow, nih. Nih. Loko, oi. Wow, oh my god. Wow nih, nih. Oh my god nih pon-ponan nih. Nih. Oh my god. Nih. Wow nih. Oh my god. Nih. Cuy Maya. Ya. Jok sai sana. Wah. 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 Oh nih. Wah nih. Oh my god nih. Nih. Wow nih. Nih. Oh my god. Wow nih. Wow. Oh my god. Nih. Wow nih. Oh my god. Wow mưa. Nih. Wow nih. Oh my god. Wow nih. Oh my god nih. Nih. Wow. Oh my god nih. Wow nih nih. Nih. Wah. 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 Nih. Wah. Nih. Wah. Nih. Wah. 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 Wah.